Hi guys, welcome back with me Ronin, dan hari ini kita akan belajar tentang elemental reaction dan elemental mastery. Dua benda ni sangat penting untuk kita faham kalau kita nak hasilkan damage yang besar untuk karakter kita. Tapi jangan risau, saya akan ceritakan basic sahaja supaya anda senang nak faham dan saya takkan masuk terlalu dalam sebab nanti anda akan pening nak kira. Berminat nak belajar? Jom kita mula. Pertama sekali, kita nak tahu dekat karakter mana elemental reaction kita akan dikira. Contohnya, saya ada Xiangling dan juga Fischl. Kalau saya letak burung Fischl dulu dan kemudian saya letak panda Xiangling, ini maknanya Xiangling yang akan aktifkan elemental reaction. Jadi, segala damage elemental reaction akan dikira pada Xiangling. Kalau kita nak tengok damage naik berapa banyak, kita tengok dekat bahagian sini. Contoh dia, damage overload, superconduct, electrocharge dan shattered dan swirl ni naik 97.6%. Sebaliknya, kalau saya letak skill Xiangling dulu, baru saya letakkan skill Fischl, maknanya elemental reaction akan dikira pada Fischl pula. So, kita dah faham siapa yang aktifkan elemental reaction. Sekarang kita nak tengok jenis-jenis elemental reaction pula. Ada dua jenis elemental reaction iaitu amplifying dan transformative. Contoh amplifying ialah melt dan vaporize reaction. Selebihnya ialah transformative. Untuk amplifying reaction, kita akan bincang pada video akan datang. Jadi jangan lupa like dan subscribe supaya korang dapat tengok nanti. Hari ini kita akan tengok transformative reactions dulu iaitu overload, shattered, electrocharge, superconduct dan juga swirl. Macam mana damage elemental reaction yang saya sebutkan tadi dikira? Pertama sekali, setiap elemental reaction akan ada base damage diorang. Contohnya, kita tengok pada graf yang ada di skrin sekarang. Base damage ni adalah berdasarkan level karakter kita. Lagi tinggi level karakter yang aktifkan elemental reaction tu, lagi tinggilah damage yang akan dihasilkan. Kita dapat tengok yang damage overload paling tinggilah berbanding dengan elemental reaction yang lain sebab dia jenis damage explosion sekaligus je dan dia tak berterusan, jadi dia sekali meletup sahaja. Jadi base damage ni kemudiannya akan didarab dengan berapa peratus kenaikan yang kita dapat dari elemental mastery kita. Kalau kita nak tahu berapa peratus naik, boleh check dekat sini dan kita darabkanlah dengan base damage yang kita ada tadi. Basically tak banyak sangatlah damage elemental reaction jenis transformative ni. Sebab tu anda jarang nampak damage overload ataupun electrocharge yang lebih 10k ataupun 20k, macam tu jarang lah. Sebab dia punya persen yang didarabkan pun taklah banyak sangat. Salah satu sebab kenapa reaction kita ni kurang damage daripada melt dan vaporize adalah sebab ni dia tak boleh crit. Semua reaction ni dia tak boleh crit macam melt dan vaporize. Sebab tu damage dia taklah tinggi sangat. Kita fokus pula pada percentage increase, peratus increase. Macam mana kita nak kira kenaikan peratus yang tadi tu? Kita boleh gunakan formula yang saya bagi dekat skrin sekarang. Kalau anda berminat untuk kira, anda boleh ambil bilangan elemental mastery yang ada pada karakter anda. Kemudian anda masukkan dalam formula ni dan anda akan dapatlah berapa peratus kenaikan damage untuk overload, superconduct, electrocharge, shattered dan juga swirl. Itu saja untuk video hari ini. Saya harap anda dah ada sedikit basic dan kefahaman tentang elemental reaction yang berkaitan dengan transformative. Untuk next video, kita akan bahas pula reaction melt dan vaporize iaitu reaction amplifying. Sebab utama kenapa dua reaction ni damage dia tinggi sangat, boleh secah ratus-ratus K, adalah kerana reaction ni boleh create. Jadi untuk tengok video akan datang, kita jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.